Yang nak yodoh pun ada yang ada skim murah pun ada Do uruslah tetamu-tetamu Allah dengan ikhlas dengan baik dia punya orang kata kalau sedih tu sedih betul tapi tolong saring konten dia betul. dulu kita belajar bahasa Melayu. Melayu ni bahasa Melayu okay, ni okey boleh belajar bukan satu isu yang besar hmm. bahkan ia satu keperluan hari ini faktanya ialah negara kita ni memang berbilang kaum semua kementerian perlu ada Tibet perlu ada Tibet bila datang sensitif dan kegopohan, ah, semua jadi bodoh tiba-tiba oh -tiba, ah, yang ni tolak ke tepi pasal pun ni diam, no kalau nak suhi kat batu bata tu no problem lah boleh buat ini soal agama kami tak bagi tau jadi nampak tak dia bukan win-win dia lose-lose relax bro assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ma Kembali lagi kita dalam uh, rancangan podcast. Relax bro. Sama-sama ha? dengan saya Dr. Fatubari. Dan saya Wan Agil Wan Hassan. Uh, kita bercuti selama 3 minggu. Lebih kurang ha? lah. Lebih kurang. Tak ada pakat-pakat kawan-kawan bertanya lah. Kawan-kawan rapat lah. Kita tidaklah popular mana. Tetapi Alhamdulillah kita ada follow follower kita yang bertanya. Dah lama kita tak keluarkan siri-siri kita. Uh, cuti mungkin lagi okay lah cuti sekolah ada <laughs> cuti, cuti, sekolah, macam -macam cuti, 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 ada. jalan ada urusan yang tak dapat dielakkan pekerjaan-pekerjaan yang perlu dibuat Allah Akbar, ujian eh? kita kita sebab kita podcast kita ni tak <laughs> ada sampai, sampai, sampai ada. Eh? tak ada sponsor jadi oh, kita, cek makan pun cek makan juga kita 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 <laughs> kita belum ada sponsor lagi kalau siapa-siapa kena nak sponsor kok kena elah apa katil ke apa ke bagi tahu lah tapi hey. lama lama tak jumpa syah ni rambut tepi tu macam Doctor Strange dia. Betul strange. Oh, jadi ya? itu strange. <laughs> Putih macam apa tu? Termahal. Okay, okay. <laughs> hey, jangan lupa terus follow kami di semua platform sosial media kami di YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Spotify dan juga di Apple Podcast. Untuk biasalah untuk kelestarian perjuangan kita, insyaallah mudah-mudahan. Okay Gil, apa dia? Kita ni dekat dengan Haji hmm. dan saya pun dan beberapa, beberapa orang rakan, -rakan Alhamdulillah dan insya-Allah kami pun akan melaksanakan haji. Saya pun baru dapat uh, kelulusan visa semalam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Cuma uh, tahun ni kali ni saya pergi dengan program khas di bawah uh, jemputan uh, Kementerian Pelaburan Arab Saudi ataupun hmm. MISA Ministry of Investment Saudi Arabia. Uh, menterinya uh, His Excellency Dr. Khalid al falih yang dulu kalau kita ingat Terlibat dan dengan Malaysia ketika mana Beliau datang ke sini Tanda tangan Perjanjian antara Aramco dengan Petronas, Petronas. Ha, Tahun 2017 Ingat saya ha, Beliau ada Ketika itu Menteri Ekonomi kita Datuk Seri Rahman Dalan hmm. ha, Rahman Dalan If I'm Not Mistaken lah. ha. Dan uh, Alhamdulillah uh, Projek itu dah berjaya <coughs> Dan Dan uh, Hari ini insyaAllah mudah-mudahan uh, Kalau tak ada apa-apa halangan uh, Kami pun di sana akan Dapat bertemu dan uh, Ada masa dengan beliau uh, Sembang santai dan juga ada Pertemuan khusus uh, Bagi tetamu-tetamu yang dijemput lah Mudah-mudahan Cuma haji tahun ini um, Saya difahamkan jumlah ni terlalu ramai. Terlalu ramai Peningkatan jumlah itu luar biasa Satu dengan uh, infrastruktur Yang Saudi sediakan Uh, satu keduanya dalam dalam cuaca yang sangat panas. Uh, tahun ini mencecah 40 hingga 45. Between that range lah. 40 ke 45. Ya, yeah. oh, panas. Ya, yeah. yeah So jadi panas. itu ujian besarlah bagi kami semua. Doa-doalah agar agar <laughs> kami Allah Subhanahu Wa Taala berikan kesabaran kita kekuatan. di podcast rakan-rakan podcast kita <laughs> bro ni akan doakan supaya pergi haji tu pergi selamat. selamat pergi selamat kembali dan boleh mendapat haji mabrur dan jangan lupalah lah doa doakanlah kami banyak permintaan permintaan doa doa yang hebat-hebat <laughs> yang nak jodoh pun ada yang nak ada rezeki murah pun ada doa doakanlah kami di Malaysia ni bila uh, bila berangkat tok 10 bulan insyaallah berapa berapa lama 10 hari 10 hari ya. jadi betul-betul sampai-sampai itu kalau ikut 10 hari bulan tu bersamaan dengan Empat uh, 4 atau 5 Zulhijjah hmm. so 3 hari <coughs> selepas tu 8 Zulhijjah dah nak masuk ke Mina untuk Tarwiyah dia panggil hmm. satu malam di Mina hari ke-9 dah nak bergerak ke Arafah hmm. untuk ukuf Sembilan uh, 9 Zulhijjah Kemudian um, habis Sembilan Zulhijjah tu, uh, wukuf Sembilan Zulhijjah sampai tenggelam matahari, pergi ke Muzdalifah. Okay, kemudian di Muzdalifah tu bermalam. Awal pagi 10 hari bulan bergerak ke Mina untuk melontar. Hmm. Melontar hari, hari raya lah. Hari pagi raya hmm. tu kan melontar. Jadi bila selepas melontar tu, jamratul aqabah uh, ataupun jamrah al kubra hmm. yang terbesar melontar kemudian ter terus uh, uh, bercukur dan juga pergi melaksanakan tawaf haji dan sa'i haji. So kemudian uh, kami ber akan bermalam di uh, Mina uh, untuk 10 hari bulan malam tu, 10 hari bulan Sebelas uh, 11 12 kami keluar kami buat nafar awal insyaallah. Hmm. InsyaAllah. Nafar awal ni iaitu keluar daripada Mina uh, sehari sebelum daripada uh, cukup tempoh. Dia sebenarnya kalau kalau ikut full punya sampai 13. Hmm. 13 Zulhijah hari last lah untuk keluar daripada Mina. Tapi dalam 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 pelaksanaan ibadah haji diberikan kelonggaran bagi siapa-siapa yang ada pengurusan penerbangan nak balik awal dan sebagainya. Kita keluar, boleh keluar awal. Boleh keluar awal. Lah. Kita keluar sehari sebelum. Uh, so kalau keluar saya sebelum kami insyaAllah dalam planningnya kita akan terus ke uh, apa ni buat persiapan pergi tahu hidup. Okay, kemudian uh, kita akan tu ambil train ke Madinah. Ke Madinah lah. Sebab balik flight dari Madinah. I see. I see. Uh, so tempohnya <coughs> betul-betul cukup-cukup je. 10 hari, itu, tu. tu. Ngam-ngam lah. Ngam-ngam. Alhamdulillah. So mudah-mudahan dapat berjalan dengan lancar, baik, yeah. sihat, wal yeah. afiat insya-Allah. Dia alang-alang pasal dok cerita pasal haji ni. Kita ha. kita pun saya pun ramai kawan-kawan yang saya tengok dapat pergi dapat pergi haji yang first time lah, first time kan. Mm. Muda-muda yang mm. eh, umur 40, mm. 41 baru dapat pergi haji, dapat rezeki pergi haji kan. Cabaran tu dok. Dalam dengan temperature tu 40, 45 Degree. Eh. Panas tu. Oh. Lepas tu dok cakap tadi pun kali ni memang ramai. Jadi mungkin dok ada tips ke ataupun pesanan ke pasal ramai yang yang akan berangkat ni eh, tak lama lagi ni yang akan berangkat tak lama lagi ni kan mungkin apa apa cabaran-cabaran dia macam mana kita ni orang Malaysia ni nak menghadapi cabaran-cabaran ni saya first sekali ya <coughs> lah. saya memang sarankan kalau ada peluang orang muda pergilah haji hmm selesaikan cepat okey saya tak kata orang yang berusia tak boleh pergi haji tak tetapi dengan keadaan sekarang orang terlalu ramai dan sebagainya usia tu dia ada kesan kepada movement pergerakan dan perjalanan kita. Okey. Itu satu. Jadi saya sarankan orang muda dapat peluang pergi, pergi. Walaupun kita tahu kota tabung haji tak senang. Saya sendiri pernah register dulu uh, nak pergi dapat tahun 2100 lebih. Allah. <laughs> Jadi dah dah kalau ikut dalam kota cuba hmm, hmm. siapa-siapa yang hmm. belum register, nak kira contohnya nan ke try pergi register tengok. You dapat tahun bila? Ada dapat tahun 2084. Hmm. 2100 lebih semua. lagi tu umur-umur kita masa tu dah mungkin dah 103 tahun. Kan? Kan? Dah buat macam mana? Itu ada itu kota. dia based on kota. <coughs> Cuma nya <coughs> saya sarankan orang muda dapat peluang dapat. Kalau kota tu tentunya dia akan dia akan ada orang tolak, ada orang meninggal dunia, dia dia akan tarik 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 bisnes cepatlah insya-Allah mudah-mudahan. Tu satu. Yang keduanya haji ni kita jangan let, terlalu meletakkan high expectation. Contoh, sebagai contoh bagi orang yang pergi dengan package especially especially ya bagi orang yang VVVIP yang pergi yang bayar mahal package ada tahu tak ada package sampai 500 ribu Masya Allah 500 ribu per, per, packs seorang Masya Allah Ya Ada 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 saya, dan saya tahu Syarikat Tewa yang Yang menganjurkan package sedemikian pun ada Okay, nak pergi nak pergi sendiri, nak GMC sendiri. Dan, dia, dia, dia tak ada masalah lagi. You ada kemampuan, ni buatlah. kalau ada kemampuan, buatlah. Ha, jangan salahkan orang. Kenapa dia pergi dia pergi belagang, Tak, tak. Ada kemampuan buat, Tadi tidak ada masalah. Dia bergantung kepada kadar kemampuan seseorang. Cumanya kadang-kadang bila pergi ni, dia ada high expectation maksudnya. Aku pergi bayar mahal ni, aku pergi relax. Oh, so, apa. Ha. Haji is not like that. Even tabung haji pun prepare tabung haji ni tiap-tiap tahun mendapat pengiktirafan pengurusan haji yang terbaik. Yang ini kita kena bagi kredit pada kerajaan dulu sampai sekarang lah. Tak dulu lagi start tabung haji di di, di diwujudkan pengurusan jemaah haji kita adalah the best. Tidak tahu kita <coughs> dapat. Ha? Walaupun the best tabung haji pengurusan pun tetapi still banyak cabaran dia. Ada cabaran-cabaran dia cancellation, ada pertukaran. Dulu kata kemah dekat, kadang-kadang jemaah ni, dia bayar kan, bayar mahal. Kemah sepatutnya itu tu kata kemah nombor sesekian dekat. Orang tu kata hotel dekat. Perubahan benda tu biasa sangat berlaku. Itu biasa. Itu itu salah satu ujian dan dugaan dia. Jadi sebab tu, kita jangan letak sangat high expectation sangat. Dan kena disusuli dengan sabar. Kena sabar. Okay. Tapi kita kena ingat juga, bagi yang menguruskan, syarikat-syarikat travel agency ni. Jangan ambil peluang, ajar, ajar jemaah, sabar, sabar, sabar. Lepas tu, you ambil advantage, advantage on that. On um, top of that, uh, you ajar sabar. Kita kena sabar, kita kena tenang. Okay? Lepas tu, korang, korang pergi corner pergi tipu belakang, adjust hotel yang jauh sikit. Lepas tu, lepas tu nak tekan jemaah supaya sabar. Ah, tak boleh lah macam tu. Ada juga ke? Okay, eh? Ada. Hak corner lagu tu pun banyak. Okay, ada bukan tak ada? Ada. So, jadi, nak kena balance dua ni kita hmm. nak kena sabar dan syarikat yang menguruskan pun uruslah tetamu-tetamu Allah dengan ikhlas, dengan baik. Di samping tentunya niaga nak kena ada keuntungan. Mana boleh orang yang yang, yang bayar package ni dia mengharapkan syarikat tak ada untung. Betul lah. <laughs> ada tabak keje ha. fi sabilillah. Betul. Fi sabilillah tapi ada ada keuntungan. Okey, so itu jadi sebab tu saya katakan susudi dengan kesabaran dan <coughs> pengurusan yang ikhlas dan baik. So ini antara perkara-perkara yang penting supaya so, kita tahu bahawasanya cabaran-cabaran di sana luar biasa. Kalau ambil simple saja contoh macam Nabi kita apa di Madinah. Man sabira 'ala lawa'il Madinati wa shiddatiha ahadun min ummatihi fa inni kuntu syafi'an lahu yaumil qiyamah. Sesungguhnya ataupun maksud hadis Abu Qamah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang uh, bersabar dengan uh, lawa'ul Madinah wa shiddatiha. Nabi uh, Nabi cakap pasal tentang uh, uh, Kepanasan hmm. Di Madinah ni Okay Panahnya Madinah Madinah sebenarnya lagi panah Bila muka Berikut Barang siapa yang mampu sabar Dengan kepanasan di Madinah ni Dan kesusahan di dalamnya Nabi kita Aku akan bagi syafaat hmm. So sabar tu Dia punya key point dia Sabar Apa-apa pun sabar dulu So jadi itulah sedikit Pesanan saya Kiriman Untuk diri saya sendiri sebenarnya tu Diri saya sendiri Dan untuk kita semua yang Mana dapat rezeki eh uh, oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjadi tetamu dan menjadi jemputan. Cuma satu benda nak nak pesan satu je. Jangan guna alasan bahawasanya aku tak sampai seru lagi tapi. Ha, janganlah. Uh, sorry. Kalau boleh tu tak betul. Uh, sebab apa? sebab dia bergantung kepada niat dan usaha gitu. Sebab rukun Islam dah kata. Rukun dalam rukun Islam macam ruku takkan kita Mereka nak jawab kita aku tak sampai seru lagi Bila bayang. Ha nak sembahyang. Aku tak sampai seru lagi nak bayar zakat. Aku tak, aku tak sampai seru nak lagi nak puasa. Tak boleh. Mana boleh? Wajib buat. Kita Kupi kena Islam usaha Tu terukun Islam. Kena usaha, tak dapat kita kata qadarallah masyafaal. Takdir Allah Subhanahuwataala, aku dah Allah usaha ta aku tapi dah dah usaha, tak dapat rezeki lagi. Tangguh lagi tahun depan. Yeah. Ada kawan saya baru-baru ni minggu lepas. Ada seorang kawan Datuk ni seorang. Telefon kata, "Saya ni plan nak pergi tahun depan tu." Tapi ada visa tu kakak. Saya kata kat dia, saya try tanya sekejap. Saya kontak Kementerian Pelaburan Saudi. Ni cerita benar. Kementerian Pelaburan Saudi. Dia kata, tak apa dia, dia orang try tolong ejas tengok. Lepas tu sekarang ni sedang berurusan untuk dapat visa. Walhal dia plan nak pergi tahun, tahun dapat pergi tahun depan. Mudah-mudahan dapat lah. Saya harap, saya mengharapkan urusan visa dia selesai lah. Saya tak tahu sampai tekat mana sekarang. Tapi saya mengharapkan selesai. Ini, ini nak cakap kata benda-benda ni kita kena ada usaha. Tak boleh menjual nama Allah Subhanahu Wa Taala duk jual nama Tuhan dia kata untuk convenient Tuhan dia tak lah. panggil lagi <laughs> untuk convenient <laughs> dia untuk nak convenient diri sendiri ha itu salah jadi <laughs> kami di podcast relax pro <laughs> ni mengucapkan selamat pergi dan selamat kembali bukan saja pada dok dan pada semua jemaah haji Malaysia yang ayah akan pergi menunaikan haji semoga mendapat haji yang mabrur dan Moga-moga dapatlah mendoakan kami semua di tanah air insyaAllah Mudah-mudahan insyaAllah um, Topik kedua ni pun tak kurang juga ada berkaitan sikitlah dengan, dengan kepakaran Dr. Fatul Bari kita ni. Saya terbaca um, hari ni saya terbaca berkenaan dengan Ustaz Don Daniel. Ha? <laughs> uh, yang di, dia kata, bukanlah dia tak pakai perkataan gam. Yang diminta untuk rehat sementara. Rehat sementara. Uh, daripada TV, uh, Al-Hijrah Al-Hijrah ke RTM, RTM. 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 Program Salam Baitullah. Ha, yes, silapkan. Salam Baitullah. Uh, atas sebab ada beberapa perbezaan pendapat. Yang ni saya tak jelas. Yang ni saya tak jelas. Saya rasa Dok pun um, maklum lah isu ni. Uh, dan sebab saya ni boleh kenal Ustaz Don ni. Kita macam, ni kalau sayalah. Saya kenal Ustaz Don ni pasal dia ni bila bercakap tu, syok. Dia bercakap tu dengan logat dia. Dengan dia punya expression muka dia. Dengan dia punya, orang kata, kalau sedih tu sedih betul. Kalau gembira tu gembira. Dia, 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 dia. dia bila dia bercakap tu sebagai seorang pendakwah lah eh sebagai seorang pendakwah kalau dia bercakap tu saya nak dengar kan oh syok dia cakap ni jadi bila benda tu betul tak betul tu wallahualam hmm. kan tapi pasal dia ustaz dia mengaji al-Quran kan certified ah eh. ha, jadi kita pun tahu dia certified <laughs> tapi bila datang isu macam ni so mungkin kita kena kena melihat apa benda yang tak kena ni apa yang kat mana silapnya ataupun mungkin ada uh, salah faham So, what do you think, Dok? Okay. Uh, sebenarnya, isu berkaitan dengan Al-Fadil Ustaz Don. Hmm. Ustaz Don ni sahabat saya juga. Kenalan-kenalan <coughs> lama. Walaupun kami tak berjumpa kerak pun. Hmm. Cuma, uh, isu dia sebenarnya, isu dia uh, satu statement dia yang dia keluarkan pasal Ummu Hanik. Hmm. Ummu Hanik seorang wanita yang Nabi SAW pernah melamar dia. Hmm. Okay. Dan uh, ditolak. Okay, dan uh, dia kata Ummu itu adalah first love Nabi SAW. Hmm. Isu dia kat situ je first love tu. So ini sebab sebab, sebab ni uh, sirah dan uh, perlu kepada ketepatan membabitkan Nabi SAW. Okay. So benda ni ditegur oleh mufti wilayah sendiri hmm. dalam pernyataan berkenaan dengan riwayat hadis yang dinukilkan oleh Don dalam penceritaan tersebut which is tidak tidak sahih tidak tidak ada sumber yang jelas. Demikian juga kritikan-kritikan oleh rakan-rakan yang yang uh, mendalami ilmu hadis contohnya uh, Dr. Dr. Zaimi sendiri dan beberapa rakan-rakan yang lain uh, yang menyentuh soal ini hmm. tapi saya bukan nak sentuh bab tu uh, soal kena gantung ataupun kena direhatkan melalui uh, siaran televisyen ni sebenarnya pada saya satu perkara biasa hmm. uh, kita pun pernah juga dulu huh? tapi oleh kerana kita ni bukan popular kan <laughs> eh. Jadi kita terimalah kikat bahawasanya kita uh, digantung ataupun digamkan tanpa orang cakap gam. <laughs> tak jadi isu. <laughs> uh, bu itu bukan perkaranya. Saya saya nak nak pergi naratif lain sikit. Ini bukan soal Ustaz Don, ini bukan soal a uh, ilmuan-ilmuan agama ke ataupun soal pengarah RTM ke yang saya nampak macam statement a uh, uh, saudara ataupun uh, Suhaimi a uh, apa Su Suhaimi pun apa? Nama? Su Suhaimi Suleiman. Hmm. Uh, macam seolah-olah uh, terpaksa nak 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 nak, nak uh, rehatkan nusadun. Hai saya tak mau cakap soal tu. Saya nak sentuh perkara pokok. Uh, ini, ini ini kena kena check and balance antara dai, pendakwah dan juga media. Okay, pendakwah dan media ni dua benda penting. Tolong saya tak kata mesti kena dengar kena ambil apa yang saya nak cakap, tapi tolong dengar dulu. Okay, dan buatlah penilaian masing-masing. Nombor satu media media ni dia punya nature dia sifat dia adalah dia nak make sure rating ataupun view konten-konten yang disediakan itu tinggi. Hmm. Jadi untuk memastikan konten-konten ataupun uh, apa dipanggil panggil, uh, uh, rancangan rancangan yang disediakan dalam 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 media tersebut contoh macam ATM ke TV3 ke dia nak make sure tingginya rating, tingginya uh, uh, view, okay? bergantung kepada apa? Bergantung kepada uh, content program dia. Dan content program tu nak tarik minat orang, antara cara nak tarik minat orang adalah dengan menyediakan selebriti-selebriti ataupun tokoh-tokoh ilmuan, okay? yang hebat-hebat ataupun yang popular. Itu dia punya, dia punya, dia punya nature. Dia sifat media. Sebab apa? Sebab dengan meningkatnya rating akan membantu uh, pendapatan menjana pendapatan bagi media. Sebab apa? Sebab dia ambil iklan. E Advertisement. Jadi iklan e tu disiarkan semasa program tu. Program tu view dia tinggi. 100 ribu, 200 ribu. Saksa-saksa iklan e masuk. Jadi 100 ribu orang tengok iklan e tu. Jadi dia dapat payment dan dia dapat keuntungan. Itu media. Cuma nak minta satu je daripada media Satu je minta Tak ada masalah nak cari orang popular Ustaz kita cakap dalam konteks agama Ustaz ke da'i ke pendakwah ke Tak ada masalah nak letak pendakwah mana pun popular yang hebat pandai bercakap Boleh Tapi tolong saring konten dia Dan buat background check Background check ni Saya, saya tak sempat masa tu buat Ustaz Don tu eh Background check ni penting Pengkhususan dia apa Dia nak bercakap pasal hadis. Pengkhususan dia kena hadis Contoh Itu je kita boleh buat pun Saya tak kata Sebab ada orang yang Dia bukan bekerja hadis pun Tetapi dia boleh ulas Pasal hadis Dia ada fakta Ada orang Dia bukan pengkhususan Dia ada BA Master PhD pun Dalam bidang fiqh Tapi Dia mengkaji Dia pengkaji ilmu Dia ada ilmu Dia tak guru pondok je contohnya Dia tak ada PhD tapi dia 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 orang yang mendalami ilmu yang faham akan ilmu, kita buat background check dia betul, dia betul, dia, betul dia cakap benda point yang betul. Tak ada masalah kita panggil dia. Tu so background check kena buat. Dan, dan yang keduanya dan, dan yang terbaik dalam situasi sekarang ni, tengoklah tengok latar belakang lah Kena tengok, kena check lah Yang keduanya konten dia cakap. Jangan kira cerita dia menarik. It's not about cerita tu menarik. It's about maklumat dan fakta yang diberikan itu tepat. Sahih. Tak menyalahi agama. Kalau hadis, hadis yang sahih. Sebab apa? Sebab Nabi SAW sebut clear cut. Sesungguhnya pendustaan ke atasku okay, tak sama dengan dusta kat orang lain. Hmm. Tak sama lain. Sebab apa? Sebab dosa dia besar. Apa dosa dia? Mengkazaba alaiya muta'amidan fal yatabawak maka'adahu finnar. Barang siapa yang berdusta ke atasku dengan sengaja siap sedia dia tempat dia dalam neraka. Itu satu ugutan dari Nabi SAW. Ugutan tu pun ambung kat atas aku. It's a warning. Warning. Satu amaran daripada Nabi SAW. Jangan main-main. So, tukang sebar siapa? Tukang cakap ustaz tu, tukang sebar siapa? Ni dia. You bertanggungjawab. Hmm. Dia dapat Allah Subhanahu Wa Taala jangan You jangan kata, eh kita relax ustaz tu je. Ha, kita, you tak tahu mungkin Allah Subhanahu Wa Taala maha adil. Okay? Tapi bila you tahu, you tak boleh. You tak boleh ambil benda mudah. Tapi hakikatnya you, you menyebar lah. You menyebar. Hakikanya. You tukang sebar. Okay? Sebab apa? Sebab, sebab dia sebab... kena ingat lah. Kalau dia sebar benda yang dia tak tahu kesahihan pun salah. Mana boleh? Dalam agama dia tak benar. Kalau you tak pasti fakta tu betul atau tak betul, you sebar juga. Salah tak salah? Salah. Salah dan dosa. Sebab apa? Sebab prinsip dia kata Allah dalam Al-Quran apa? Wala taqfu ma ilm. Jangan kamu berpendirian dengan sesuatu yang kamu tak ada ilmu tentangnya. So ini media. Tu ustaz kita faham media nak entertainer, orang yang boleh tarik orang, yang pandai bercakap, yang pandai buat muka sedih, yang pandai buat muka lawak, yang pandai buat cerita. Saya tahu itu karakter media nak. Sebab saya pernah masuk pitching dulu. Kita kita ni geng-geng kategori fail lah. Pasal apa? Pasal kita tak boleh nak buat memek muka yang media nak. Gil, dia, di, media nak kasih tu Dia kata, Ustaz Ustaz tolong buat yang dua macam you, nak teriak You, you sikit, must, yuk. you must put the show You must ah, put the show. show Saya kata, mana boleh Saya ni ceramah pa, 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 pa. <laughs> Balang, saya tak berapa pandai nak buat Kan? So, kita fit lah bab tu kan Tapi tak apalah, saya tahu media perlu Karakter-karakter yang sesuai dengan rancangan Apa yang media nak okay? Tapi, buat background check satu Dan yang kedua, make sure Tapisan konten yang dia bercakap sebab apa? Sebab itu dia membawa kepada pelbagai implikasi yang negatif kalau tak tak betul contohnya penyebaran hadis palsu penyebaran fatwa-fatwa yang tak betul yang mengarut okey benda-benda cerita-cerita yang mengarut ha so ini perkara-perkara yang sangat-sangat bahaya okey tu untuk media okey sebab satu lagi lagi tak adil juga untuk media nak tekan dengan usul ustaz, ustaz ni jadi usul ustaz, ustaz ni tu nak kena jadi entertainer Nak kena pandai. Hmm. <laughs> Dia tu punya show lah ha, itu show. masalah lah. problem. Kedua untuk usul ustaz. Usul -Ustaz. Ustaz, ustaz ni kalau dapat peluang bercakap di TV di media dan sebagainya walaupun pada saya sekarang ni uh, TV media dengan uh, online sekarang ni sama naik ya atau bukan sama naik. Online ni lagi. Lagi keberkesanan itu lagi tinggi. Tapi tanpa menafikan keperluan media Sebab media ni Media-media uh, Apa dia panggil media-media Arus perdana ni hmm. Masih lagi ada pengikut Konsisten dia Faham tak? Uh, kita tak nafikan Kekuatan mereka tu masih ada lagi di situ Cubanya saya nak kata bagi usul ustaz, ustaz ni Yang nak masuk mana-mana media ni, Social media ke Media arus perdana ke Buatlah preparation betul-betul Buat kajian Cek Sekarang ni kita dah ada Macam-macam teknologi Google semua dah ada Kita boleh cek Input sesuatu dan tolong Jangan semata-mata kita gunakan perkataan Benda tu ada dalam kitab Cannot Sebab apa? Sebab Ada sesuatu cerita dalam kitab Tak menjamin kesahihan cerita itu hmm. Okay, clear cakap? Clear? Ada dia sesuatu dalam kitab Tak menjamin kesahihan cerita ataupun fakta itu dia ada je. Ha ada. J Jangan sahih cerita dia. Yes, ni. you kena Semak you kena kaji. You kena rujuk kalau you tak tahu. Okay Sebab tu da da dalam hadis ni dia ada ilmu diagnosis dia. Klas dia. Contoh kalau lah ada ilmu rijal. Ada ada suka hamba Allah ni dia ada dalam Facebook, dia pun nak komen dekat pasal hadis ni, dia kata ilmu ilmu ibnu rijal. Mana ada ilmu ibnu rijal? Ha? tu Ibn Riza adalah <laughs> ya. ni him, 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 ilmu ni ilmu rijal ilmu perihal perawi perawi hadis yang menceritakan pasal tentang latar belakang mereka uh, siapa guru mereka Siapa murid mereka Kedudukan mereka Di sisi ulama-ulama hari terdahulu Dan sebagainya Untuk Nak justify Hadis yang dia diwayat tu Sahih ke tak sahih Kita ada semua Untuk semua hadis Jadi kita boleh semak So jadi Tolong semak Kalau tak tahu tanya Fiqh fatwa kita kita ada kita ada apa, kitab fiqh ni dalam ni ratusan ribu kitab-kitab fiqah, kitab-kitab hadis, kitab-kitab tafsir yang boleh kita rujuk dalam online ya. Online melambak ada. Kita boleh share lah dalam show note tu. Ya, yeah. so, so jadi jadi saya, saya saya bukan kita, kita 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 nak supaya usuk ustaz ni betul you nak cari tarikan orang. You nak cari nak cari apa dipanggil penonton orang nak tengok. bawa fakta saya tak kata you tak boleh macam buat memek sikit, buat cerita kelakar sikit. Boleh, itu boleh. Itu tidak ada masalah. Tapi yang penting, konten you biar betul. Saya bagi satu contoh. Zaman Imam Ahmad bin Hanbal. Hmm. Imam Ahmad ni dia kawan baik. Nama dia Yahya Ibn Ma'in. Hmm. Best friend dia. Satu hari, habis bayang asa, ada seorang lelaki bangun selepas solat. Asal Bagi salam. Dia bagi ceramah. Dan dia baca hadis. Dan disebut dalam majlis itu dia kata hadis ini aku riwayatkan daripada Ahmad ibnu Hanbal dan Yahya ibnu Ma'in. Hadis dia apa? Hadis dia berkenaan dengan kelebihan kalimah la ilaha illallah. Mengkala la ilaha illallah. Barang siapa yang sebut la ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala akan cipta daripada perkataan itu burung. Dan burung tu uh, apa ini kelebihan lah sebut nah? Burung tu paruh dia, sayap dia, semua bulu dia semua. Hmm. Itu kelebihan menyebut kalimah la ilaha illallah. Okay. Habis-habis itu Imam Ahmad dengan Yahya bin Ma'in Tokoh hadis besar Yahya bin Ma'in ni Tok Guru Alimah Bukhari okay. Dia orang ni berkali dia orang Eh Ahmad Ahmad kata Ya ya Ham dah dengar ke hadis ni Aku tak nak dengar dia kata dia ambil daripada kita Habis-habis lelaki ni baca Dua orang ni pun bangkit pergi pegang lagi ni Ni nak cerita nak cerita pembohong ni Berani tak berani <laughs> Imam Ahmad tanya Yahya Yahya ni dia agresif sikit Dia kata Eh nak tanya Kau ambil hadith ni bila siapa? Dia kata saya ambil hadith daripada Imam Ahmad Dan juga Yahya Ibn Ma'in Yahya kata Eh Ni ni Ahmad Ibn <laughs> Hanbal Dan aku Yahya Ibn Ma'in Kami tak pernah jumpa kau Kami tak pernah meriwayatkan pun hadith ni Hadith ni palsu Tuan dia kata apa? Tuan lelaki tu jawab apa? Dia kata eh Engkau ingat Ahmad bin Hanbal dan Yahya bin Ma'in kau seorang je? Eh? Ada lagi ramai lah. <laughs> Nampak pembohong. Nah, ini ini cerita kaki bohong. Apa ha, gelipur lara. So saya kena cerita benda ni supaya kita semua faham bahawasanya penting untuk buat semakan konten. Bukan konten yang sekadar menarik. Ustaz-ustaz, pada pada pendakwah, ambil kata-kata saya ni yang yang baik lah, yang baik ni. Yang mana saya nak cakap kasi simple je. Kita ada media. Media pandai dia nak potri kita macam mana. Dia boleh konsak kita macam mana. Okay? dia boleh potretkan tajuk kita pergi jadi menarik. Dia dia pandai buat. Kita serah kat dia tu? Yang kita jaga kita punya kualiti konten itu mampu untuk membimbing masyarakat kita kepada bergantung dengan fakta yang benar. Kalau tak sebenarnya kita pun scamerlah. Hmm. Betul. <laughs> kita pun sedar tak sedar ni kita tak niat nak tipu Tapi sebenarnya, sebenarnya kita, kita, kita adalah skamer terbesar sekali. Skema fikah, Skema tafsir, Skema hadis game okay, so be careful. Wallahualam. <laughs> Okey, kita akan berhenti berehat seketika dan kita akan kembali untuk membincangkan topik-topik yang seterusnya. Relax bro.